Anda boleh dapatkan Samsung Galaxy Note 20 5G pada harga serendah 63 sen. Nak tahu macam mana? Kami akan beritahu anda di akhir video ini. Mari kita lihat terlebih dahulu 15 detik menarik dalam arena telekomunikasi Malaysia sepanjang 63 tahun kegemilangan ini. 1957, Pengisytiharan Kemerdekaan Tanah Melayu. 1963, Pembentukan Malaysia. 1985, talian seluler Atur 450 diperkenalkan TM. 1986, rangkaian komputer Malaysia RANCOM ditubuhkan. 1988, STM Cellular Communication dibentuk, kini Celcom. 1994, internet diperkenalkan di Malaysia. 1995, rangkaian 2G dilancarkan di Malaysia. 1996, perkhidmatan seluler TM Touch diperkenalkan. 2000, satelit Tiongsat dilancarkan. 2005, perkhidmatan 3G diperkenalkan di Malaysia. 2007, angkasawan Malaysia dihantar ke angkasa lepas. 2010, perkhidmatan HSBB diperkenalkan. 2013, perkhidmatan 4G diperkenalkan. 2017, projek rintis dompet digital di Malaysia. 2020, Malaysia ke arah 5G. Dapatkan Samsung Galaxy Note 20 serendah 63 sen menerusi Celcom 63 Gemilang Deals. Daftar dengan Celcom dan gunakan Celcom Live App. Klik pada butang Join Now pada aplikasi ini. Tiada sebarang kontrak dan tiada syarat tersembunyi. Promosi tamat pada 30 September 2020.